Hai Hampo, selamat pagi. Emang baru pukul 10 pagi, 10.30 pagi lah, 10.30. Okay, kita nak make up Sat. Sat ada orang atau Sat apa? Boom, komen Sat, komen pada. Boleh Sat. Hai. Tolonglah boleh baca komen, tolonglah. Ah boleh. Hai Masitah Yusof. Hak Bella buka lagu raya kat hangpa. Bella apa handset satu lagi. Bella kena buka laptop sebab handset satu lagi. Betty tak ada. Hai Kak Bella, hai Iza, hai. Hai hangpa. Walik dah muka kat Bella. Tak pakai apa ke ni, Sat? Assalamualaikum Bella. Hai, aku salam. Hai, selamat pagi. Hai Kak Jun, hai Kak Siti, hai Kak Hawa, hai Nadia Rosdi. Hai sayang. Hai, assalamualaikum. Alamak, dia pun ni kan. Dia pun ni tak tutup ni aku punya ni. Okay, so hari ni Bella buka kedai HQ walaupun selalunya hari Jumaat kita tutup. Okay, selalunya hari Jumaat kita tutup sayang. Tapi disebabkan hari ni hari terakhir untuk Jumaat sebelum raya. Jadi Bella buka. Betul tak? Kita raya hari Khamis ke? Aku ni kira sangat. Tak betul. Okay, so jom kita buka cover raya gitu. Hai, assalamualaikum. Hai Sulia. Okay, Sat, kita nak make up hari ni. Hai Bella. Hai. Apa dia ni lagu K-pop pula yang keluar ni. Aku nak buka lagu raya. Okay. Bella cantik. Cantik apa? Mau disapa dong, Kak. Hai. Siapa siapa nama? MH Yamia. Hai. Hello. Hai Nur Hasniza. Kakak kena buka kak pulun buat sale. Betul. Sungguhlah nak raya ni. Okay Sat, Kak Bella buka lagu Sat. Lepas tu kita start make up. Ni muka Bella terlebih tidur ke? Ha, terlebih tidur. Tak ada lah. Bella kurang tidur. Tak tidur sangat sayang. Mata bengkak kan. Bella, kami dah beli Bitok. Terima kasih. Terima kasih beli Sat. Nah, kita buka lagu raya kat Cik. Ah, lagu raya. Cantik kulit muka Bella. Ha, pakai Argania. Hai Nora Syikir. Okay, jom kita nak start make up. Bella tak mahu lambat-lambat. Okay, so ni muka Bella tak make up lagi. Hai Bella sayang. Hai sayang. Assalamualaikum. Okay, so Bella pakai tudung colour biru sekejap lagi. Tapi sajalah Bella pakai tudung ni dulu takut kotor. Bella sorang-sorang je kat kedai sebab Bella punya staff main lewat sikit. Tuan-tuan nak make up balik. Tapi ada anak kecil jadi payah nak make up. Tak apa, nanti make up. Okay, so Bella pakai dulu skin sister. Hai Bella. Hai Maifah Mo, cantik. Cantik apa sayang. Tak make up tak cantik pun. Share, share, share sayang, selamat pagi. Bella ucapkan semua. Moga murah rezeki dipermudahkan urusan semua hari ni. Yang mana yang dapat Bella punya baju raya yang Bella beli. Kita dah post dah nah. Bella dah minta kedai Liana Collection tu post, butik tu. Okay. Okay, so Bella pakai dulu skin sister. Macam Bella favourite Bella. Macam biasalah. Favourite Bella tetap Bella akan pakai. Tetap akan pakai. Tak tinggal. Setiap hari Bella pakai. Sebab apa tau, ramai yang tanya macam mana kita nak bagi kulit kita semua kalau nak make up. Tak mau bagi bercapuk, tak mau bagi kulit kita nampak pecah-pecah. Pakai skin sister ni sebab dia boleh buang kulit-kulit mati sayang. Dia macam kita pispa tau, padahal tak pispa. Tu dia bertanya kulit kulit Kak Bella makin cantik ni. Kak Bella pakai skin sister sayang, hari-hari yogurt mask. Memang cantik, dia memencerahkan kulit. Amin Bella, amin. Terima kasih tengok Bella pagi-pagi. Ni dia mencerahkan kulit hampa. Terus automatik kulit lagi cerah satu colour. Ha, memang cantik. Memang cantik sayang. RM20 je kalau beli satu skin system mask ni. Favourite Bella. Memang takkan tinggal. Lawa cincin, terima kasih. Lawa muka Bella sekarang. Terima kasih. Pakai je skin system ni sayang. Kami PKP tak boleh beli kampung. Itulah masalah lah sayang no. Susah lah. Amboi. Orang nak raya ni. Tak boleh pula dah. Kak Bella sebut nama Ana. Hai Ana Daratista. Oh, macam Ino Daratista. Ada apa? Hai Putri Nonarisha. Okay, so kita letak je satu muka macam Bella buat ni. Kita pakai saja. Don't worry. Memang best. Dia tidak ada bahan-bahan berbahaya dalam dia. Memang sangat-sangat best. Ada kat dalam dia kojic acid. Okay, membantu membuang kulit-kulit mati. Tak make up pun cantik. Terima kasih. Dia yang paling best, dia ada yogurt dekat dalam. Yogurt ni bantu mencerahkan kulit. Okay, mengurangkan kulit yang kusam-kusam tu ataupun colour yang tak sama dekat kulit.
60 box habis dalam masa 3 minggu jual. Alhamdulillah. Okay, so tengok lah ni dia. Okay, satu sachet ni, satu besar ni boleh pakai 2 minggu. Dia bukan sikit tau. Dalam ni banyak. Nampak je macam comel kecil je. Tapi dalam ni boleh pakai 2 minggu hampa. Hampa letak je. Tunggu saat 10-15 minit dah boleh basuh. Lawa Skin Bella. Terima kasih. Bella suka pakai Skin Sister Yogurt Mask ni hari-hari Bella pakai. Tapi Bella nak cakap sikit ke hampa, siapa yang nak beli Skin Sister punya produk, beli sekarang. Sebab apa? Okay, sebab apa? Okay, boleh tekan nombor kat bawah. Siapa yang beli, kita post lepas raya lah nah. Sebabkan sekarang ni dah tak boleh post sebelum raya. Bella takut tak sampai. Jadi Bella post lepas raya. Okay, so ataupun hampa nak beli dekat agent-agent, boleh COD sebelum raya, tidak ada masalah. Okay, tengok ni. Okay, set Skin Sister satu set. Satu set ni sayang, untuk tong sangat-sangat Bella nak cerita kat hampa. Harga cuma RM60 sahaja. Satu set banyak, Bella tunjuk apa dia yang ada dekat dalam dia. Kalau beli satu lagu ni RM20 sahaja, cek. Murah RM20. Hampa weh, nak pakai hari-hari dekat muka. Memang elok. Tema apa bagi Bella? Okay, hari ni Bella nak ajak makeup universal. Makeup yang semua orang boleh pakai dengan pelbagai jenis warna baju. Tidak ada masalah. Hai Fairuz. Tidak ada masalah kalau kata hampa nak pakai baju kalau kuning tek budak ke, biru ayak pasang ke, hijau lumut belakang kain ke, boleh pakai. Ha, lama tak tengok Bella nampak lain comel sungguh ke. Terima kasih. Best sangat-sangat set Skin Sister. Yes. Sangat-sangat berpatutan, sangat-sangat untung kalau beli set Skin Sister. Nak cerita bagi. Sebab apa tau? Dekat dalam dia ada Bella punya favorite ni. Ha ni. Sabun cuci ni, sabun badan ni. Sabun badan hampa-hampa tengok brightening body buff. Memang sangat-sangat best. Dia wangi, dia mencerahkan kulit, elok buang segala daki, segala kotoran-kotoran badan dengan wanginya, dengan bestnya. Kalau pakai besar nak mati dia punya sabun. Sekejap I all ambil dekat you all. Sabun dia hampa, ha, dapat nak habis. Ha, turun cucu tunan, 15 tunan boleh pakai lagi. Ayuk Bella pak. Ha, tengok. Kurih hang Bella lama tak tengok. Lah hang pergi mana yang tak tengok. Ha, ni Bella ni dekat dalam rumah ada satu. Dekat kedai dua. Nak pakai. Bella memang pakai hari-hari. Ni dia ni. Skin Sister punya sabun. Ha, ni sabun yang ada kat dalam ni. Oh, macam dengan pekngor keladi. Pekngor keladi pulak. Talam keladi. Nampak tu? Ha, elok lah kalau cuci kat badan kita. Mencerahkan kulit hampa. Tapi Bella selalunya sebelum Bella cuci, Bella akan pakai scrub dia dulu. Ni dia scrub dia dapat. Dapat lagi dengan scrub. Dapat lagi dengan apa ni? Ha, ni aku nuku pala hampa. Dapat sekali dengan apa benda ni? Sabun. Dapat sekali dengan ni, ha ni. Tuala. Dapat pula lagi dengan ni. Ah, dapat pula lagi dengan apa benda ni? Sampul raya. Allahu akbar. Macam-macam dapat dengan harga cuma RM60 satu set. Ya Allah. Mati dek non. Okay, share. Siapa nak loket emas Bella Pak yang cantik itu. Share. Share dekat grup-grup. Share dekat Facebook. Share semua. Kita nak tengok siapa yang rajin share ni. Kita nak bagi loket emas Bella Pak. Ha. Bella buat loket emas, penuh satu kedai emas tu. Ha, sampai orang pakai WhatsApp Bella semalam. Bella nak beli loket emas Bella Pak. Sorry lah Bella tak jual. Bella buat free nak bagi ke orang. Bella tak jual. Bella nak bagi kat tim-tim agent Bella yang jual barang Bella. Bella nak bagi followers Bella. Bella tak jual. Bella tak jual. Depa kata Bella kena buka kedai emas. Ayuk kedai emas. Macam murah kedai emas kalau nak buka. Ayuk. Okay, so kita letak saja scrub dia ni hampa. Scrub dia memang halus, lembut, elok hampa. Kalau kata hampa beli satu set ni tak rugi. Dapat dengan scrub, dapat dengan mask dekat muka Bella pakai ni. Dapat dengan sabun, dapat dengan tuala. Eh, dapat macam-macam. RM60 je dah lah pakai boleh tahan lama. Haa, murah pula. Mana nak cari? Pagi-pagi pokpek dah Bella pak. Tak apa, kita kena usaha pagi-pagi cari rezeki. Haa, yang halal hampa. Tak kira kerja apa yang kita buat, janji halal. Hai Karen Wong Karen. Hai, sawadika. Kok kengka, tak faham nak baca cik eh. Bunyi tulisan macam cacing kerawek lagu tu tak faham. Haa, tengok ni. Bella pakai. Haa ni, Bella siap-siap dengan ayak dekat sini. Untuk kita campur sikit dengan ayak. Bagi lagi sedap kita nak tonyoh kita punya daki-daki. Siapa yang ada hitam-hitam dekat siku, dekat belakang tengkuk, dekat macam-macam tempat lah yang hitam-hitam. Celah-celah kakak, celah beda. Kakak tonyoh macam ni. Dia punya scrub memang halus kak. Memang lembut kakak. Cincin skin Bella. Letup cincin. Haa, acing sangat. Haa, tengok ni. Share. Siapa nak dapat loket mask free daripada Bella Pak. Haa, Bella buat banyak tau. Beratus-ratus ni. Kita nak bagi. Haa, dekat followers kita. Haa, tu. Ya Allah. Tengok kita dah boleh buang dia.
Okey, cowok main cincin rayan ya. Cincin rayan laki aku lah. Bella pergi beli cincin ni senangnya. Bella pergi cincin ni. Lepas tu laki Bella lah duk tak duk. Oh, mai. Oh, apa bagi dekat kita. Dia tahu kata Bella nak pergi beli cincin. Bella dah tempah itu lagi yang ni. Yang ni cantik. Lepas tu dia pula pergi beli cincin rayan ni. Aku macam, ya Allah tak pakai kan marah pula. Tak apalah dia kata nak bagi Bella pakai raya. Aku macam tak apalah cewek siap-siap. Apa salahnya? Okey, tengok bila kita buang dia, Allah memang lembutlah hampa kulit kita automatik lembutnya dengan sedapnya. Okey, pegang Allah abang pegang ambil ayam lembutnya kulit ayam selalu abang ingat abang pegang boya darat. Nak ada yang beli COD setting spray ha, try tanya tengok tu. Allah ha, seronoklah pakai dia. Siapa dia yang ada masalah hitam-hitam kehitaman di belakang-belakang tengkuk semua benda tu, boleh pakai dia. Memang lembut ha, naik habis urat-urat hijau eh. Kan tidak mampu tak naik urat hijau. Tu dia ha. Eloklah dia jadi putih cerah sikit kulit kita. Tak ada lah putih pang. Aku tu dah tahu kata kulit tu hitam legam tapi dia naik juga. Ha, dia tak nampak kusam kulit kita. Lepas tu wangi ha, abang pegang pagi raya ambil ayam, lembut ayam pakai apa? Ayam pakai Scrub Skin Sister. Mai nak tonyoh pungkuk abang, ayam tengok pungkuk abang ambil berkeraklah pungkuk aja tonyoh pungkuk abang sama. Ha tonyoh-tonyoh pikok lain mampu. Ha ni tengok jangan tonyoh waktu siang-siang puasa apa tonyoh malam. Ha ni asyik ikut ejen kontak lain ha. Tu JB tak ada ejen sana. Tu dia tu. Ha memang bersih lah ni baru Bella tunjuk kat tangan. Hampa tonyoh belakang tengkuk celah ketiak celah mana boleh lilak-lilak tangan Bella. Ha lah. Hai Sarif mari apa tu? Maisha. Share siapa nak loket mah free. Hampa susah aku nak kibas habis tudung-tudung. Okey tengok ni ha ni. Skin Sister Scrub memang terbaik. Ha dapat pula ni masker yang Bella pakai ni pun dapat lagi. Apa dia yang tak dapat ni dengan tola sat lagi Bella nak pakai. Lepas tu dapat dengan sabun dia ni. Bella lepas Bella scrub Bella akan cuci dengan sabun dia hampa. Memang syok dengan sabun dia. Ha sabun dia ni bantu mencerahkan kulit. Okey dan juga membantu kita juga untuk buang segala daki-daki kotor-kotoran, kotoran kilang gitu. Ha kan. Ha kilang-kilang asap-asap ni. Ha tengok. Okey cuci je. Ha tu. Oh, sangat-sangat best dengan wangi weh. Wangi ya Rabi. Bau manis-manis macam tu. Bau macam apa nak cakap? Sedap lah. Bau macam bau oranye sikit. Tu dia tu. Dia punya sabun letak sikit je. Nek buih dia tu. Piak. Berkenan baju raya CPG macam nak beli. Pergi cari CPG sayang. Kak Bella pun tak tahulah sayang. Kak Bella beli dekat CPG hari tu. Tak tahulah ada ke tak lagi sayang. Hai Asnia Michael. Hai. Ha. Dia pun berkenan baju Bella. Ha. Nah, hai Asnia. Hai Kak Nurul Husni. Hai Nurul Husni sayang. Terima kasih my HQ Bella. Hai tu Nurul Husni sayang main dengan suami dia tu. Suami ke abang. Tak ingat lah. Okay terima kasih. Lupa pula main dengan siapa. Ya Allah. Okay tengok tu ha. Ha kita dah boleh cuci. Kalau hampa dekat rumah tak payahlah cuci macam Bella ni. Bella tak ada. Tak ada paik malah nak pikat paik. Tu dia tu ha bersih elok. Ha hampa pakai set Skin Sister ni boleh beli lagi. RM60 saja satu set macam-macam dapat sayang. Kalau kata sayang malas nak beli banyak-banyak sayang beli ni ha ni. Sayang ada RM20 saja sayang beli yang Kak Bella pakai dekat muka. Memang elok. Dia buang balik ni kotak-kotak dekat muka tengok Kak Bella nak buka. Oh cantik ha. Bersih ni kalau main pegang ni cium tak apa. Ha kadak cium-cium lah ni ambil lekat habis kotak-kotak kat mulut. Ayuk. Ha tu. Okey sayang. Ha siapa-siapa nak dapatkan boleh tekan nombor kat bawah. Abang kata nak Skin Sister set ataupun boleh beli dekat ejen-ejen. Set raya ni lengkap lah. Betul nak perelok badan, perelok muka, elok sangat-sangat. Nak putih kan nak raya ni nak cerah. Bukan putih nak bagi cerah sikit daripada asal. Ha nak bagi cerah sikit. Ha tu dia tu. Okey ha. Bella selalu pakai hari-hari. Bella pakai tangan Bella. Bella pakai sini. Bella pakai hari-hari. Bella pakai. Lembut lah. Hampa mai pegang tangan Bella. Ngok kalau tak percaya. Mai. Hai Bella. Kami dah share dah dulu. Terima kasih banyak-banyak. Siapa dah share. Boleh tekan tulis dan share. Siapa kita nak tengok. Siapa yang rajin share. Kita nak bagi loket mas ni. Loket mas Bella pak. Okay so bila kita dah lama dah tinggal dia dah kering macam ni. Dah jadi macam debu tu. Kita dah boleh buang dia. Tu. Kita dah boleh buang dia sayang tu. Laki aku dengar dia popek-popek dia pun gelak sama. Hai abang. Abang eh. Sama air raya abang. Mak air raya. Duit raya bini boh dah kalang sampai boh lah 2-3 ribu. Perfume loyal ada lagi tak Bella? Ada. Perfume Bella semua ada hampa. Nak dapatkan boleh mai dekat HQ Bella atau beli dengan ejen-ejen Bella. RM25 je perfume Bella. Sekali dengan tutup duduk aku bagi pakai mah. Mampu ni. Tengok tu. Bila kita buang je tu dia merelip. Oh elok dandan putih sikit kulit. Dandan dia cerah. Sebab dia memang automatik kulit kita cerah satu lebih. Lebih daripada skala 6 tiba. Hai assalamualaikum share. Selamat pagi. Moga murah rezeki semua yang tengok Bella dan share. Bella doakan murah rezeki amin. Tu.
kan elok sikit. Ha, tu syok lah pakai dia dengan sejuk, dengan wangi. Bau macam budak baby. Bau dia macam susu tau. Sebab dia ada yogurt dekat dalam. Betul Bella, memang elok, dah pernah try. Memang kau oi, memang elok. Siapa yang tak beli rugi. Sebab harga cuma RM20. Ha, Bella pakai ni RM20 je kat muka Bella ni. Ha, dia dah buang dah kulit-kulit mati. Siapa yang selalu make up jadi pecah-pecah tu, jadi neck kuping-kuping ni kat sini ni, blackhead, whitehead apa semua, tu pakai dia. Ha, bersih leceh. Ha. Ha, RM20 je satu cek gatal hidung. RM20 je. Apa? Tu cerah dandan tu kulit tu. Ha, assalamualaikum Siti tu. Ha, cepat-cepat-cepat dapatkan. Siti tak maulah Siti. Ha. Aduh, kesian Datuk Siti. Tak pernah kena marah, dah kena marah dengan rakyat. Itulah rakyat tengah sensitif, Datuk. Ha, orang tengah sensitif sekarang tak boleh raya, Datuk. Datuk pula PR macam tu, kenal lah Datuk. Hai Siti Duha. Ha, ingat kelopak je macam tu kan. Okay, so nampak tak? Kita dah letak. Tapi macam mana Datuk Siti tetap idola saya. Okay, so kita dah letak dah. Kita punya, kita dah buang dah kita punya skin sister tu. Dia rasa sejuk, dia rasa elok, rasa lembut je pakai dia. Memang cantik mulus kulit Bella. Terima kasih. Jawab tak naik langsung dah hampa. Alhamdulillah, terima kasih kepada Argania dan juga skin sister yang membantu banyak sangat-sangat kulit Bella. Bella tak tahu nak habak. Bella seronok sebab sebelum ni kulit Bella memang naik jerawat tak berhenti. Seminggu sekali tu mesti jerawat. Ya Allah, ya Tuhanku. Naik 2-3 biji sayang. Sebab Kak Bella jenis makeup hari-hari kan. Tapi lah ni memang dia tak berani naik langsung. Dia tak banyak sewa dah lah ni. Tak naik kan, duduk dia sewa. Tak berhenti tah muka Bella. Lah ni dia tak naik dah cik. Oi, alhamdulillah rezeki lah. Bertemu dengan Argania X Bella Park ni. Moisturizer Bella dengan Argania yang kita rumuskan bersama chemist kita ni. Kotak habis dah belagang ni. Segak Bella eh. Lensri dah lah ni. Alhamdulillah, terima kasih lah. Saya pakai Argania. Okay, so Bella akan start makeup. Kita dah buang dah kita punya skin sister. Tak sat. Jangan lupa dapatkan set skin sister. Nak segak RM20 je hampa. Sungguh lah. Pakai skin sister. Okay, seterusnya macam biasa, Bella kalau Bella nak makeup, Bella akan pakai setting spray Bella dahulu. Sebab apa Bella cerita bagi. Setting spray ni, tutup sat mulut. Setting spray ni hampa, dia membantu bagi tahan makeup kita. Okay, dan juga dia bagi kita punya kulit tu lembap. Okay, dan juga dia ada dekat dalam dia golden collagenin yang membantu menganjalkan kulit sayang. Memang sangat-sangat best. Dia bukan macam setting spray biasa, tidak. Sebab tu setting spray Bella yang ni kita letak dalam garden sayang. Sebab apa? Sebab ramai sangat-sangat yang nak ni, ramai sangat-sangat yang berebut-rebut ni, duduk dalam garden pun sat je habis. Sat sangat-sangat habis. Sampai orang garden pun pelik apa dia lah yang dia pun ni jual. Sampai tarot-tarot tu punya habis. Apa boleh pergi cari dekat garden. Harga cuma RM29.9 kupang. Ataupun boleh beli dekat agent Bella yang ramai dekat Malaysia ni. Ataupun beli saja dengan Bella. Tekan nombor kat bawah. RM29.9 kupang sahaja. RM29.9 kupang. Sat Bella nak ambil Bella punya lip mat. Sat pakai sebagai lip tint. Cantik ke senarat. Cantik kulit Bella. Terima kasih hampa. Memang alhamdulillah lah Bella seronok. Hampa boleh tengok perbezaan kulit Bella. Okay, ni Bella pakai Allah tik mata ke apa? Bukan. Okay, so tengok lah. Okay, dia membantu melembabkan kulit. Lepas tu kulit kita sejuk. So dia tak ada masalah orang kata apa, kulit makeup nak bercampur apa semua, tidak. Dia pakai sebelum dan selepas makeup. Harga dia cuma RM29.9 kupang. Berapa harga lens Bella? RM40 je sayang. Memang cantik lens Bella. Boleh dapatkan dekat HQ. Hari ni buka sampai raya buka. Malam raya pun buka lah. Malam raya pun buka. Allah Allah Allah, sejuk lah pakai dia hampa. Okay. Alamak customer, tunggu sampai apa nak?
Bella suka. Yo yo ha try cik Atu sedap cik. Ha coklat coklat memang sedap. Ha lebih-lebih kebun. Ha. Oh, kena. Sikit untung. Ha ni nak tu. Ha nak kena tu cik. Aku sekoknya. Alhamdulillah rezeki. No. Saya kok baik pula bawa mak betul kan. Hak tak siap anak cik tu. Ya ya. Ha suami adik lah. Ha ya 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 ya. Nazat nak. Ya cik. Tengok dulu cik. Ha tu ada popia ada. Ha 15 ringgit. Bayam tu sedap lah cik. Bayam tu sedap cik. Ha oh, cik makan kan beli popai. Ha. Buat ada cik. Ha. Cik, ha tengok dulu cik noh. Ha anak menantu bagus alhamdulillah rezeki cik noh. Rezeki. Ha saya duk mekap cik oi baru buh setting spray berasa segak sikit dah cik ni malik sikit dah. Malik noh segak. Dia dah seoranglah kan. Hak gi staff mai lewat ayah dia accident cik. Ha operate pagi ni. Tu kata tu saya kata tak apa pi. Kita buka kedai seorang-seorang tak apa cik. Ha la buka. Ha. Ha ha. Ha. Jalan sungguh. Tapi kata tak pi dengan pak cik payah jom ajak dia. Ha bawa anak menantu ha. Mai tak apa. Ha anak anak menantu satgi kita pedih duit anak menantu aje. Melik dak cik pasal saya pakai ni. Ha. Ah mami jarum. Makan hari ni sudah lah. Alah sungguhlah. Ma. Anak dua. Anak dua. Depa kena tiga belantak. Ha. Sungguh cik. PPP apa jenis hak tahu lah. Ha ha cik. Ha bersyarat PKPB. Sungguh. Dia orang Terengganu. Orang Terengganu patut segok. Ha patut segok. Orang Terengganu segok cik. Kita pun nak cari Terengganu soranglah cik. Lepas tu ada orang ni hak ni insya-Allah raya 10 ni tujuannya pula. Alhamdulillah rezeki. Ha perempuan juga. Jantan. Jantan. Oh, keluar duit keluar duit noh. Ha tak apa. Aduh. Ah ni Bella pakai ni cik ni moisturizer. Ha cik sambil cakaplah ni ni. Moisturizer hampa. Cik nak bayar habaq Bella awak pi kesian cik nak balik dah kau. Ha. Habaq kat Bella kita pi. Tak cik nak tengok tema-tema tengok dulu cik. Ha. Okey kita pakai dulu moisturizer hampa. Ha bagi merelik elok kulit. Amboi mak cik segak dah tak mekap. Muka nur cik nur. Kami hak tak mekap ni kurang nur. Ha cik. Ha. Okey kita letak duit noh mana kat Bella duit noh cuti hari ni. Hari Jumaat. Ha nampak merelik muka bila pakai dia noh. Allahu akbar. Ha laki tengok daripada luar pintu nampak muka Bella. Ha okey siapa nak dapatkan ni boleh beli ni harganya RM55 saja. Okey dia jadi merelik. Pasal apa kulit Bella elok sikit daripada dulu tak nak jerawat apa semua pakai hak ni cik. Ha pakai hak ni. Ha cik tak apa muka cik Nur. Kita ni susah cik tak pakai tak tak elok. Hai Kak Roslina, adik kalau nak balik habaq Kak Bella boleh pergi depan kira. Ya. Sat lagi tunggu Kak Bella make up 2 jam adik duduk sini. Ayuh adik. Ha. Orang Terengganu mana adik tu? Ha kena kena tanya nak marah-marah. Ha marah-marah marah. Tengah live cik. Cik masuk TV ni cik aje. Okey kita letak sini. Bagi lemak boleh tak customer mai kita duduk sembang-sembang lagu ni tak apalah cik no. Kira adik-beradik aci. Tengok-tengok cik nak tengok apa. Ha, oh cik nak masuk tengok mai cik. Oh mai ha, ha babai mak cik. Babai. Mak cik orang mana? Oh. Mai sini. Ke cikgu Ina no. Mai beli sini cik abah tu dia. Kelamnya selalu dia pun lari cik. Eh kalau saya buat live dia tak mau masuk takut lari terabuk lari. Cik mai masuk pertama kalinya. Bagus mak cik. Ha. Macam ni lah bagus hampa. Ha, malu apa cik noh kita pakai mask dah ni orang tak kenal. Ha, lah. Ha, Bella seorang pun meriah lah. Hak tu noh jom jom Bella tolong kira. Sat hampa kita kira bayi kat mak cik dulu. Mak cik nak balik. Sat lagi. Ha, adik boleh angkat kat Bella tolong angkat bayi kat cik. Sat cik. Sat hampa nah Bella kira kat customer sat. Ha, mai Bella tolong angkat bagi. Thank you.
duduk, duduk cik. Cik kalau ada anak lelaki kenal tak saya ni Acik. Sat nah. Aduh, bela. Cik kira cik. Sat nah. 1 2 3 4 5. Dah dah 5. Komputer dia pun tak main buka lagi. Saya bukan reti, saya buat pala cik tak reti. Okey, total 181 5 kupang. Ha. Bayang kira dah cik. Nak kira kali lagi boleh cik eh? Oh, dia pun kata makcik sportif tu lah bagi makcik. Selalu dia pun lari cik oi. Dia pun takut masuk dalam belo. Dia pun lari cik. Bila bagi sampai raya kat cik nak. Sama hari raya. Tim Mailin ni. Nak raya pula apa semua ni. Cincin satu tu depa duk ni mereka. Ha lah, depa cukup kenal lah nampak kalau benda lain depa tak nampak. Tang cincin tu mata pekat nganga. Lakilah ni cik oi duk tak duk dia kata bila nak pakai raya. Kita tak minta cik noh dia beli alhamdulillah lah. Dia beli tang lain sudah. Okey. Noh. RM181.50 saja. Pi mana cik Tesco pula sat gigi? Tak pi dah lah, balik terus. Tolong. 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 Kuih buat pulang kan, tidak kuih. Tak apa lah, tak apa lah. Dah lah kunci lah. Anak lelaki pun dia punya cepat lah. Tapi kita tak nak kata apa, dia pun pergi dah. Sampo eh, saya kita ni takkan gamak dengan acik dulu. Acik saya tak segok lagi, tak apa lah. Nanti cik malu. Tak, saya segok. Kelak. Cik noh. Orang balik dah pun. Aku duk terima kasih lagi orang belah mana-mana kalah dah. Masya-Allah. Okey, jom make up. Sedapnya tak nenas, memang sedap, memang sedap. Mak cik beli tak sat ni? Mak cik tu. Ngasihlah mak cik mai beli kedai saya. Okey. Tak sat ni saya pakai ni dia. Ni dia. Argania hampa. Memang elok Argania punya moisturizer, mencerahkan kulit, segalanya lah. Okey, dan juga dia melembapkan tu. Buat meralik dah kulit. Memang elok. Tu, dai bela Allah. Silau. Hampa kena beli RM55 saja Argania. Kulit cekang, kulit merelik, glowing segak. Dia bukan glowing yang macam kan, hak yang macam duk jadi pelik-pelik tu. Tidak. Kulit saya glowing on, okey? Tu lagi nak rasa tak nenas. Mai. Hampa kena bela, bela bagi makan free gitu. Bagi makan free kena beli 5 balang. Okey. Alhamdulillah rezeki pagi-pagi Tuhan bagi. Nah, customer mai kita kena menghiburkan customer. Tu dia, customer sampai meluat tengok muka Bella. Okey, so seterusnya Bella akan pakai sunblock. Macam biasa hari-hari kena pakai sunblock. Walaupun kita tak keluar luar ni, dekat dalam kedai ni ada cahaya lampu. Okey, cahaya lampu ni dalam dia ada blue light. Blue light ni dia merosakkan kulit sayang. Jadi kita kena pakai sunblock untuk jaga kulit kita daripada UV. UV ni ada dalam blue light. Blue light ni ada dalam lampu. Lampu handset, lampu rumah, lampu laptop semua dia ada. Jadi kita kena jaga kulit kita sayang. Okey tak line Bella? Cahabat dekat Bella. Line okey tak? Line okey tak sayang? Kenapa ni? Hai, assalamualaikum semua. Share. Line okey tak ni? Dengar suara Bella. Okey, Bella letak sunblock. Sunblock macam biasa favorite Bella EWE. Bella punya prepping step senang. 1, 2, 3. Okey, kita ada satu moisturizer, satu spray dan satu lagi kita pakai sunblock. Tiga ni saja prepping step Bella. Memang cantik. Nak share live ni boleh. Kenapa tak boleh? Boleh. Boleh. Datang ke rumahku. Nampak tu. Okey, kita letak saja sunblock ni. Okey, yang bestnya sunblock yang Bella pakai EWE ni, dia sekali dengan primer.
Dia sekali dengan primer, dia sekali dengan BB cream dan juga CC cream. Jadi tak payah beli banyak-banyak sayang. Tak payah beli banyak-banyak barang dah. Beli ni je, beli ni je. Tu. Allah meralik sayang kulit sayang. Memang cantik. Sat lagi makeup lagi cantik sayang. Kalau balas makeup pakai ni saja pun boleh. Macam nak pi ambil anak sekolah, nak pi kerja kan lambat-lambat ataupun bila kita dah kerja kita solat tengah hari Zuhur. Okey, lepas tu kita dah malas nak makeup macam-macam, pakai ni je. Pakai tiga barang ni cantik sangat-sangat kulit. Memang cantik sayang. Allahu akbar. Tu, ha, mereliknya dengan cerahnya. Pakai ni tiga barang ni saja untuk kita punya prepping step. Ni Bella Park punya prepping step, Bella punya setting spray, Bella punya moisturizer dan juga sunblock. Memang sangat-sangat best tiga barang ni saja untuk prepping step. Sebab yang ni sekali dengan primer, yang ni lembapkan kulit, yang ni untuk bagi tahan. Masya-Allah. Masya-Allah mengelik tu. Sebab tu orang Korea pakai hari sunblock, mulut kulit pun mengelik. Kita pun kena merelik. Tu. Mari beli dekat kedai Bella pun ada jual. Atau beli dengan ejen-ejen Bella. Atau boleh dapatkan dengan nombor di bawah 0169241037. Okay, post sebelum raya kita dah start, dah jalan dah kemarin. Jadi kita akan post hari Ahad ni untuk selepas raya lah. Biar rasa sampai lepas raya kalau Ahad ni. Kalau sempat sampai-sampai lah. Allah merelik tak tu. Saat Bella, Bella zoom. Tu. Tiga barang saja beli. Mana sunblock tu Bella? Berapa harga? Sunblock ni harga RM89 saja kita ada jual. Dia punya post kita bagi free. Siapa beli sunblock kita bagi free. Line sangkut-sangkut. Allahu akbar kenapa? Okey, jangan lupa dapatkan tiga prepping step Bella, spray, moisturizer dan juga kita punya sunblock. Sunblock berapa RM kat? RM89.60. Memang banyak. Sebab selalunya sunblock dia jual RM30-40 dalam garden apa semua hanyalah RM15. Hanyalah 15ml ataupun 30 sahaja. 30 tu besar lah, selalu 15. Okey, tapi kita punya 60ml. Jadi tak perlu beli banyak-banyak kali. Beli sekali saja. Kecilnya pinggang Bella. Saya takut nak konsep produk kurus sebab saya menyusu badan. Ya, kalau baby masih lagi menyusu badan dan ada alergi, tak payah lagi lah. Tunggu sat. Kalau baby umur 6 bulan ke atas dah boleh dah. Ni kulit Bella tak make up lagi nak. Tak pakai foundation. Okey, so jom kita nak make up. Hai, assalamualaikum semua yang tengok Bella. Moga murah rezeki semua. Saat tiga barang tu berapa harga, tekan nombor kat bawah sayang. Kak Bella tak kira bagi pun, Kak Bella ni matematik lambat. Tak apa, cerdik sikit matematik. Okey, jom kita nak buat kening raya kita. Syok tengok kulit, bukan nak kata lah pakai tu. Dia merelik kulit hampa. Allahu akbar. Allah, Allah, Allah. Okey, jom kita buat kening kita. Simple saja kening. Tak usah pelik-pelik. Kita tarik daripada depan ni. Amai ke belakang. Dan kita corner sikit buat turun ke bawah macam tu. Hai, assalamualaikum Bella. Hai, siapa nak dapatkan produk-produk boleh tekan nombor kat bawah. Atau boleh main saja HQ Bella. Hari ni kita buka nah. Selalunya hari Jumaat Bella tutup. Tapi hari ni Bella buka untuk siapa yang cuti hari Jumaat kan. Mereka kan kata Bella kami cuti hari Jumaat je. Tak boleh nak pergi hari lain. Okay, so Bella buka hari ni sahaja. Nanti tutup hari Jumaat. Okay, seterusnya kita color bahagian dalam. Kita punya eyebrow. Okay, eyebrow Bella pakai CPG lah. CPG dia dapat free sekali dengan brew. Elok kulit Bella. Terima kasih. Terima kasih banyak. Mau patut kau rasa pelik aku tak sikat. Okay, nak dapatkan perfume Bella. Ya, boleh beli perfume Bella hampa pakai raya. Wangi lah. Boleh main beli lagi. Boleh beli ke ejen-ejen Bella. Harga cuma RM25 sahaja hampa minyak wangi Bella. Saya Bella tunjuk dekat hampa. Bella tak ada PA. Ni PA Bella main kerja lewat. Dia piayah, dia sayah, dia kena operate. Doakanlah semoga operation dia berjalan dengan lancar lah. Ayah dia kena operate pagi ni. Semoga dipermudahkan. Zaman-zaman COVID ni tak boleh pergi tunggu apa weh. Kalau tidak kita boleh tunggu kalau orang kena operate kan. Tak boleh. Sedih dekat lah dia tu. Kesian kat dia. Sat lagi dia mai lah. Bella kata tak payahlah mai. Rehat lah. Bella boleh je sorang-sorang. Dia tak mau. Dia kata duduk rumah pun sikit pala kot kan. Duduk rumah. Dia seronok duduk dengan Bella. Okay, seterusnya kita akan tolak bahagian depan. Kita nak bagi dia nampak natural. Cantik skin Bella. Tak ada lah kok. Ada lagi parut-parut. Nanti hilang parut-parut ni lagi cantik lah. Sunblock tu botol kecil tak ada jual ke Bella. Alamak, sorry kakak. Kita jual botol besar je kakak. Okay, kita tolak belah atas. Nak bagi dia nampak natural macam tu je. Okay, jangan risau kalau tak sama masa kita lukis ni. Okay, kita boleh concealer. Okay, moga murah rezeki semua hari ni. Okay. Macam tu. Bella minta maaf lah. Tak sebut nama ke apa. Kau kadang tak ada nak perasan cik. Oi. Okay, seterusnya Bella akan ambil brush concealer. Ni perangai saya. Saya suka lap macam-macam. Tangan saya suka lap. Duk tak reti. Hai Bella. Hai.
Hai Suraya, apa khabar? Okey, Bella akan ambil foundation Okaya. Mana dia foundation Okaya saya? Allahumma salli ala Muhammad. Ni dia. Ni dia. Ah, ni dia. Boleh pakai 3 barang tu dah untuk malam. Untuk malam tolak sunblock. Tak payah pakai sunblock malam-malam. Pakai 2 barang je. Spray dengan moisturizer. Pakai 2 tu. Okey, Bella akan ambil foundation Okaya. Alamak, nak habis lah pulak. Bella pakai sungguh hampa weh sampai nak habis. Bella pakai gila-gila punya hari-hari pakai. Elok skin Bella lah ni. Terima kasih banyak sayang. Hani. Okey, Bella akan ambil foundation Okaya dan Bella akan jadikan sebagai concealer Bella. Okey, Bella akan jadikan sebagai concealer nah. Okey, tengok Bella zoom sikit sayang. Kejap nah, Bella naikkan sikit. Okey. Okey, kita akan zoom dan kita akan tunjuk macam mana ni kita nak buat ni. Ha, tengok tu. Okey, kita bagi belaga sikit dengan kening kita tu. Macam tu. Okay, Bella Bella tak spray ke tadi? Spray dah awal-awal lagi spray. Okay, kita buat macam tu dan straight saja depan ni, tak payah corner. Corner apa simpang tak ada, cik oi. Okay, blend kita punya concealer pula foundation yang kita letak tak sat. Okay, supaya senang sat lagi bila kita nak blend sekali dengan foundation. Hai Bella, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih tengok Bella murah, muka murah rezeki. Terima kasih bagi star dekat Bella. Bella minta maaf tak sebut nama. Muka Bella makin hari makin elok. Pakai skincare apa? Pakai Argania kakak. Okay. Lepas tu Bella akan buat di bahagian atas. Okay. Bella ambil foundation Okaya Malaysia ni. Foundation Okaya boleh buat sebagai concealer sekali. Sebab apa? Sebab dia tebal elok. Dia memang cover dia cantik. Okay. Saya dah pakai Argania. Tapi saya simpan dalam peti ais. Sejuk Bella pakai. Memang dia boleh pakai dalam. Boleh letak dalam peti ais juga. Untuk bagi lagi sejuk pakai. Memang sedap. Macam kat Bella tak luak je sebab dia dah sejuk dah kalau kat luak pun. Kalau nanti lagi sejuk. Sakit pula aku kan. Aku rasa sejuk sangat. Okay, so kita blend macam tu. Kan cantik tu. Agent Kuantan foundation ada tak? Saya tak pasti kakak. Tadi tengok ada tak? Moga ada rezeki kakak nak pakai sebelum raya. Okay. So siapa yang nak beli, kita dah tutup dah post untuk sebelum raya. Kita akan post selepas raya. Kalau nak beli juga boleh tekan nombor kat bawah. Bella tak puh dan nampak apa Bella takut tak sampai. Bella tak maulah janji-janji dengan orang. Bella dah puh dah kemarin. Kita dah puh dah. Okay, hai Bella baru tengok lah Bella anak kacau nak phone. Alamak anak oi, awak pasal apa cik? Nak telefon. Cik nak main apa cik? Beli satu kat dia. Beli hak buruk sudah hak 102 tu. Beli hak buruk. Budak-budak ni kalau kira sat ini perendam layang sat ini. Terbang kita duit 5-600 kalau beli hak mahal-mahal. Beli hak murah sudah. Okey, kita ejah dulu kening kita. Bella umur berapa Bella? Bella 26 tahun kakak. Bella 26 tahun. Bella baru 26. Tak sampai 27-28. Hai Muhammad Mukri. Terima kasih Muhammad Mukri tengok saya. Okey, so saya akan buat turun macam tu kening saya. Nampak tak? Okey. Macam tu. Kita ejah kening kita. Ya, Bella umur 26. 26 tahun tahun ni. Tahun depan 27 dah. Okay, buat macam tu. Bella buat macam tu. Salam hai Bella, selamat pagi. Hai, selamat pagi. Macam tu. Aku buat macam tu. Aku buat macam tu pun dah. Ada orang WhatsApp Bella. Bella baca dia tulis aku. Aku pun tulis sebut aku juga. Okay, so kita blend balik bahagian depan. Nak mana yang ni sikit. Kita blend balik. Blend balik macam tu. Macam tu. Hai, cantik ke ni Bella? Terima kasih banyak. Bella macam sebaya saya 25 tahun. Allah, lari setahun je. No, lari setahun. Lari setahun je hampa. Macam tu. Hai Nur Azhana binti Saad. Hai. Setting spray ada tak kat Watson? Watson tak ada sayang. Guardian. Hai, aku baru plan nak pi. Akak baru plan nak pi kedai Bella sebelum raya. Teringin nak jumpa Bella tapi tak boleh rentas daerah. Pada perfume akak dah beli combo. Terima kasih beli perfume Bella kak. Moga murah rezeki kak. Okay. So seterusnya Bella akan pakai foundation. Bella makeup cepat-cepat sikit sebab Bella sorang-sorang. Takut tak ada orang layan customer. Saat Bella pimik baru habis. Saat apa Bella pimik baru hampa?
Ni Bella ambil ha. Habis. Hai Bella, laki Bella orang Kelantan ke? Ya orang Kelantan. Ni Bella ambil baru dah. Sat nak buka dia, dia ada plastik. Sat campur sikit. Kita campur dengan kod light sikit. Oh, dah dah. Medium pun cantik dah ni. Ni medium. Eh, ni medium ke light ni aku pakai? Medium yang ni. Oh, yang tadi kod light yang aku pakai. Ya Allah, Tuhan ku. Bella pakai terkalih. Tak apalah. Aku picit terkalih apa dah. Mampu bila lampu eh. Picit bila macam mana pun. Sama aje, dua-dua kaya. Cuma satu medium, satu light. Bella ni gila sikit. Rupanya Bella pakai kod light tadi kat Kenin. Ni Bella ambil kod medium. Bella pak tak tak tahu hala. Okey. Tahniah sis. Bella kami dah minum bitok rasa ringan. Ya Allah, alhamdulillah. Moga murah rezeki lah beli. Terima kasih. Okey, terima kasih support Bella. Okey, Bella pakai foundation Okaya, kod medium. Bella dah campur kod light tadi sebab Bella ingat kata kod medium tu kod light. Okey, so Bella pakai dua-dua lah. Campur. Ha, campur sikit je. Light tu sikit je. Medium tu banyak. Okey, so Bella letak. Macam tu. Kelantan dekat mana Bella? Bella punya HQ dekat Pangkalan Cepah kakak. Okey, so Bella letak penuh muka Bella. Letak penuh. Macam tu. Macam tu. Okey. Letak full. Macam tu. Kalau nak raya apa semua, pakai banyak sikit foundation tak apa. Jangan risau. Lawa. Kalau kata hampa suka, kalau hampa suka yang natural-natural, kurangkan sikit. Macam Bella, Bella suka bagi nampak full cover. Lagi cantik. Foundation Okaya tu berapa harga? RM49 je kak. RM49 dapat free dengan beauty blender. RM49 dapat free beauty blender. Okay, Bella akan ambil sugar gold. Sugar gold oil. Bella jatuh cinta sangat-sangat pakai sugar gold lah ni. Okay, sebab bau dia pun wangi, sedap. Dan juga dia best sampai dia glowingkan kulit. Okay, Bella letak 2 drop minyak dia. Dia punya sugar gold oil ni. Macam mana nak buat produk sendiri? Nak jadi macam Bella juga. Macam mana nak buat produk sendiri? Sayang, boleh kena buat R&D dulu sayang. Dia bukan boleh buat ikut dan. Kita kena macam mana nak cakap? Kena kaji. Kena kaji apa yang sesuai dan apa yang tak sesuai. Macam tu. Okay. So, Bella letak apa nama sugar gold oil. Okay. Sugar gold. Macam tu. Okay. Sugar gold. Okay. Harga dia sekarang ada offer. Okay. Offer dia hanya untuk bulan puasa ni saja. Untuk Aidilfitri. Harga tinggal RM25 saja satu botol. RM25. Harga asal RM29. Sekarang tinggal RM25 sahaja. Kalau kata hampa beli yang besar, RM69 kan? Tapi sekarang tinggal RM50 sahaja. Harga ni tak ada offer ke Bella? Sorry, tak ada hampa. Okay, dia boleh glowingkan makeup kita. Bila hampa letak Argania pula. Bila hampa letak sugar gold. Okay. Hampa punya foundation akan lagi glowing. Kalau kata hampa duk pakai selama ni foundation, tak glowing, tak cantik, cik letak sugar gold. Boleh tekan nombor kat bawah. Kita ada jual ataupun boleh cari dekat ejen-ejen sugar gold di seluruh Malaysia. Macam tu. Itu dia. Kak Bella moisturizer best. Terima kasih beli moisturizer kat Bella. Okay, tengok. Okay, dia meng-glowing kan. Macam mana nak cakap? Dia bagi kita punya foundation tu lagi letup. Gelang Oro tu. Oro Italia. Bella punya PA lah ni. Bella tak mau beli dia lah. Kata belilah Bella, belilah Bella. Aku pun termakan. Terpujuk rayu betina tu. Sat customer. Sat ampun customer. Allah akbar. Sat ampun. Sat ampun lah. Ada tester, kak nak tengok barang apa? Ni email dia, ada kontak dia. Ada kontak dia kat sini, kak nak pakai kalau. Kak tengok kat sini, dia ada natural, sexy dan juga ice punya edition lah. Okay, natural yang saya pakai. Kenapa bunyi macam tu sekejap kat Nas? Saya tengok. Sana. Okay. Kak tengok dekat situ. Sana saya tengah live makeup. Sekejap Bella tengok kat Nas saja. Saya blend foundation. Saya dia kerah atas muka kok. Kita tok lama-lama dia tinggal. Dia tak boleh sana. Hak yang saya pakai ni natural grey. Saya pakai. Macam kalau kak tak makeup sangat, kak jangan ambil yang terang-terang. Kak ambil macam ni je. Cantik kak. Kak pakai ada power tak kak? Tak ada.
Ha, okey boleh. Ambil natural kak kalau ikut kak suka macam ni lah. Asal benda tu bunyi. Ha. Okey. Kasih Kak Na. Tunggu-tunggu saya ni. Saya blend set aje. Ha, lepas blend ni saya got sikit. Kalau pakai kelopak bunga juga boleh, biar boleh. Siapa ada COD elok start ha, cepat tanya siapa dia COD. Okey, so nampak tak Bella pakai foundation Okaya. Okey, campur dengan sugar gold. Okey, sugar gold. Kak Bella pakai foundation apa? Okaya sayang. Okaya Malaysia. Sekejap nah, Bella pergi tengok pintu sat. Postah Bella tak main ha ni. Bella sorang-sorang pergi buatlah make up pula orang padam muka aku. PA Sugar Gold. Ha, siapa je Sugar Gold? Ha, tu cantik tak? Okay, bila kita dah make up, ha, coverage dia memang letup foundation Okaya Malaysia. Foundation Okaya memang letup. Memang cantik. Okay, ya. Campur dengan Sugar Gold. Bella campur dengan Sugar Gold. Kak try kak, perfume tu boleh spray try kak. Ha. Saya pakai juga Okaya foundation Marvelous. Ha. Kan, memang best. Okay, so kita akan pakai concealer. Bella sorang je kau. Yo, Dekna tak main hari ni, dia cuti. Fit main lewat sebab dia punya ayah duduk kena operate pagi ni. Bella sorang-sorang. Part time tak ada, dia pecuti juga. Tak mau main kerja sebab Jumaat kan. Bella je lah. Okay, Bella pakai concealer. Kak Bella macam nak dapatkan Sugar Gold, tekan nombor kat bawah sayang. Nombor kat bawah ada tak? 0169241037. Okay, blend. Kakak pun dah pakai apa yang Bella pakai tau. Kan kak, memang best kak. Kasih kak. Okay, so kita blend. Macam tu. Memang cantik. Memang cantik hampa tengok tu. Produk Bella ada je kat Shopee tak? Shopee saya tak pasti kakak. Saya tak jual kat Shopee kalau saya lah. Kulit kak jenis kering kalau prep pun bercapuk. Pakai ni Argania. Memang best. Memang best. Lawa hidung Bella. Allah lawa apa sayang kembang. Okay. Kedai kak Bella dekat mana? Dekat Meregong. Kak kadang nak tanya soalan kak tanya Bella boleh kak? Boleh kak? Ha. Tengok-tengok lah. Satu panggil Bella boleh. Bella nak furniture Okaya boleh. RM49 dapat percuma beauty blender. Okaya Bella pakai kot medium. Tapi Bella campur sikit tadi kot light sebab Bella silap tekan. Comel Cik Jai. Hai Kak Tika. Thank you Kak Tika tengok Bella. Okay, seterusnya macam biasa. Favorite Bella. Loose Powder Mili. Okay, Loose Powder Mili. Ramai gila-gila nak beli kan. Tapi habis. Okay, kita dah restock. So, siapa yang nak beli boleh beli dah. Harga offer masih lagi ada. Harga asal dia RM90. Tinggal RM54 sahaja. Masih lagi ada. So, beli. Ah, hari tu kan habis kan. Hari tu ramai sangat nak beli. Habis. So sekarang kita dah restock, boleh post lepas raya. Harga tetap lagi offer RM54 saja. Harga asal RM90. Memang cantik. Dia gebu, dia tutup habis ni, ha, pecah-pecah tak jadi. Concealer apa Bella pakai tadi? Pakai tak daripada Sephora, tak beli kat Sephora. Okey, buat macam tu. Okey, kita letak dekat tempat-tempat yang cepat pecah, bawah mata, tepi hidung, tempat senyum. Bestnya dapat jumpa Bella pak depan-depan, bilanya dapat Bella lagi. Boleh, mai. Mai kedai Bella mai. Bella ada je. Okay, loose powder ni banyak lah 20 gram. 20 gram. Memang banyak. Harga cuma RM54 saja. Dia ada offer. Kalau tidak RM90 sayang. Kena beli sayang. Memang best. Memang sangat-sangat best. Dia gebu, cantik. Okay, lepas tu kita akan pakai compact powder. Kak Bella dek-dek sikit lagu. Allah Akbar. Minta maaf lah. Macam tu. Terima kasih tengok Kak Bella. Okay, Kak Bella akan ambil compact powder dia. Okay, compact powder Mili juga, jenama Mili. Harga dia cuma RM63 daripada RM90 lebih, tinggal RM63 saja. Offer. Ah, si jebat ni kacau lah dia. Si jebat masuk lah pula. Jebat ni lapak kot, Dekna tak mai. Okay, Bella takut sekejap lagi nak bagi ni gigit aku pula. Sekejap lagi lah Bella bagi, Bella cuba bagi juga. Bella ni takut kucing. Awak kenapa awak main sini ni awak, ayuh.
Bayangkan kalau ada customer dengan Kak Mela muka bedak macam ni. Alah Kak Mela tak heran. Eh, kucing ni nak kepala. Eh, kucing ni nak ataku. Tepi. Eh. Tepi, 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 tepi. Jebat, tepi, jebat. Sekejap lagi, Dek Nam. Tepi. Tepi, jebat. Ha, kalau nak atas badan aku, jangan jebat. Aku pengsan atas sini. Lari. Haa, ah, okey. Tepi dah. Ha, ini kedai buka dah Bella. Buka. Kak tengok Kak Na. Nak apa Mak Bella Na? Boleh, boleh. Okey, dab-dab-dab saja kita punya compact powder. Memang cantik. Kita kata kita takut dengan dia, lagi dia main kat kita. Ayuk. Bella pakai lens apa? Natural grey. Memang cantik. Memang cantik. Okey, compact powder ni memang gebu. Ingat dah pergi tengok barang makeup. Main, main, main. Sekejap fit main. Sekejap kisah Bella main. Concealer apa Bella tadi? Concealer tak sayang. Beli dekat Sephora. Pakai bedak ni gebu. Bedak mili. Allah gebunya. Segok. Dan dah segok mak. Bezakan tak sat? Oh, ingatkan beli produk kosong, lepas tubuh nama kita sendiri. Eh, jangan macam tu. Jangan buat macam tu. Kalau nak buat produk, jangan buat macam tu sayang. Kita kena R&D, kena buat apa yang sesuai, kena research, okey? Jauh pergi kedai Bella nak pi oh ya ko nanti lah dekat-dekat nanti PKP tak ada PKP ni. Nampak tak gebu kan? Okay, pakai bedak ni. Boleh kak? Pakai bedak ni. Nasib baik kak main dengan anak. Ya kacau lah. Dia nak bertempik dengan orang. Adik Bella tak main, selalu adik Bella main dengan dia. Bella pakai foundation apa? Oh kaya. Okay, lepas tu. Kita akan letak shading. Bella pakai daripada CPG shading. Hai Siti Kati. Hai. Okay, shading daripada CPG. Okay. Shading daripada CPG. Dia sekali dengan highlighter lah. Sekali dengan highlighter. RM49. Loose powder tu ada kod tak Bella? Dia tak ada kod. Dia satu je. Dia translucent. Siapa yang nak beli boleh main kat kedai Bella. Boleh pakai lagi sebelum raya sempat beli. Main kedai Bella. Nak beli macam mana compact powder tu? Lepas raya baru kita post sayang. Bella, Bella tak berani post dah sekarang, takut. Takut apa? Takut tak sampai. Okay, blend sikit. Meregung kat mana Bella? Dekat dengan area Tesco kakak. Boleh search je dekat map. Okay, Google. Tulis je Bella Park. Dia akan keluar dekat Google. Tulis je Bella Park. Dia akan keluar Bella punya kedai dekat Google nah. Senang je nak main. Tulis Bella Park. Kak beli kak perfume Bella wangi. Ha, try tengok kak. Okay. Shading sikit pipi. Siapa yang belum beli perfume Bella, kena beli lah. RM25 je. Okay, tengok kak tu pakai. Kak try kak. Memang wangi kak. Kita pakai pati daripada Switzerland. 90% pati. Memang wangi. Bella loket tu cantik. Nak bagi kak followers kak. Ya betul. Bagi kat anak tim Bella juga. Yang mana buat sale. Kemas makeup kan. Walaupun laju-laju ni. Okay, shading. Bella pakai CPG lah. Sekali dengan ni. Set brah Okaya untuk newbie RM96 je sayang. Okaya. Memang tahan. Brush dia memang tahan gila-gila. Aku pakai lama mana dah. Okay, so Bella akan ambil blusher Okaya ni. Tak sikit. Okay, makeup ni sesuai untuk semua jenis warna baju. Tak ada masalah. Tak pakai baju pun boleh makeup. Ayuh. Bedok tu kalau order sampai sebelum raya dah tak boleh. Bella tak post dah. Lepas raya. Makeup hari ni semua untuk lepas raya punya. Perfume dia tester dah ada. Mai kedai. Bella nak keluarkan foundation. Yes. Lepas ni kita akan keluarkan foundation. Pandai dia. Sebab Bella ni gila. Gila sikit foundation ni. Bagi-bagi yang cantik. Bella tengah buat bagi cantik. Ha, tu. Nak royal. Ya boleh. Bella tinggi berapa? 159 je. Pendek. Okay, blusher. Bella ni pandai buat makeup. Tak adalah kakak biasa je. Terima kasih banyak. Okay. So, next. Kita akan pakai highlighter. Highlighter pun Bella ambil daripada palette ni juga nah. Kening elok kemas. Terima kasih. Boleh kakak? Boleh adik? Okay, highlighter di bahagian tulang pipi. Skin Bella dah cantik ya. Okay, Bella letak di bahagian depan. Atas puncak ni. Highlighter lah. Highlighter daripada CPG ni memang cantik. Merlip. Kak try kak. Buka lampu pun boleh kak try. Try kak. Tak apa boleh try. No malu-malu gitu.
Padahal Jun dapatkan segera ya. Nampak? Malik kan? Perfume harga berapa Bella? Perfume Bella RM25 je satu. Saya Bella tunjuk sat. Perfume RM25 je memang best. Bella Code Majesty tu wangi gila. Yes. Code Majesty daripada Versace Eros. Wangi sangat-sangat perfume Bella. Hampa boleh beli dengan ejen-ejen dekat dengan hampa. Tulis je saya nak perfume area Kelantan, area Kuantan, area Sabah, area mana cabang. Haa, saya pergi mereka akan PM tu. Sebab apa? Memang best. Hampa boleh beli sekarang perfume Bella. Okay. So, Bella akan buat eyeshadow simple gila-gila. Semua orang boleh buat. Okay. Semua orang boleh buat eyeshadow ni. Okay. Mula-mula kita blend saja dulu. Bahagian mata. Tahap mana yang bekas-bekas kotor. Okay. Kita akan ambil colour ni. Colour coklat. Okay. Colour coklat earth colour macam ni. Baju colour apa pun sesuai. Blend saja seluruh kopak mata. Macam tu. Try tengok nak yang tu kak. Okay, blend je. Warna coklat. Kak nak tisu ke? Ada. Contact lens kak kosong kan? Natural grey ke brown kak? Yang macam Bella pakai tu yang kosong. Yang makeup tak apa nak. Okay, faham? Natural grey lah nak. Grey lawa. Sat kak nak. Okay, kita blend sini. Tengok sat Bella pergi ambil lens kat kakak sat. Kak nak tisu basah ke? Ada. Okay, blend je kalau coklat macam ni satu mata. Okay, warna coklat lembut macam ni elok. Sat nah, Bella pergi ambil kat kak nah. Sat ampun. Ada yang grey kosong lah. Kak nak yang ni je. Dia grey ke macam Bella pakai tu lah. Sebiji. Macam Bella pakai. Lawa yang ni kak. Kak nak ni ke? Jom cepat. Awak ni pun duduk sini dia pun. Dia pun nak masuk kak. Main cepat. Allah akbar, belajar cepat. Belajar kira asin. Okey. Untuk inai dengan lens 50 kak. Inai dengan lens RM50. Kamera plastik pun asing-asing kak? Okey. Oh, dia main kat kaki lah pula. Kacau lah dia. Okey, untuk yang ni RM35. Oh, sekali dengan ni kah? Yang ni dengan yang ni lah, RM45. Dia kacau kau. Tuan dia tak main. Kacau. Kita takut dengan dia lagi dia main kat kita. Adik punya RM45 je. Ni dekat Jaya Matahari. Okay, terima kasih. Sekejap lah. Dah kena RM5 lah. Terima kasih kak. Selamat Hari Raya. Mailen lah. Terima kasih. Bye-bye. Kacau lah jebat ni. Ya Allah. Ya Tuhanku. Dia nak ikut lah. Terima kasih adik nak. Dia nak ikut kak. Kucing Bella. Kucing Bella pula. Kucing adik nak. Dia nak ikut kak ni. Terima kasih adik nak. Jumpa lagi. Ya, baik. Ya. Okay. Minta maaf lah nak. Saya sorang-sorang ni. Saya staff Bella Mai. Dia on the way. Ya Allah, aku nak mati. Pi Mai. Lighting ni lawa. Lighting ni dekat depan. Bella. Tak boleh make up depan tu. Sekejap orang tengok aku pula. Malulah. Okay, jom. Okay, so kita dah buat ada eyeshadow satu mata tak set colour coklat. Kalau nak berhenti takat ni saja pun dah cantik dah. Pakai je coklat macam ni pun cantik, simple. Pakai baju warna apa pun cantik. Tapi kalau nak nampak lagi letup, boleh ambil shimmer. Okay, ambil shimmer. Letak je bahagian depan mata. Di bahagian kelopak depan ni je. Jangan naik atas. Kalau naik atas tak cantik. Dia kena takat tu je. Takat kelopak yang kita buka mata tu. Ampa tak kasih ke? Ampa dapat dah kakak. Kita dah letak dah. Macam ni. Pihak ampah tak ada duit ampah . Mana yang lain? Seorang lagi tak boleh main. Yang seorang lagi, ayah dia operate. Dia pergi tengok ayah dia kat hospital dulu. Lepas tu tak pergi dia main sini. Bella tak apa je lah. Bagi je lah kan. Ayah dia operate ampah. Bella perfume bawah fresh yang mana? Stella. Wangi nak mati ampah perfume Bella. Oh my god. Hampa boleh gila hampa perfume Bella. Hampa, kalau hampa pakai perfume Bella, orang mesti tanya. Pakai perfume apa? Wangi sangat-sangat ni. Bella tak. Ya Allah, buat apa perfume?
Yang betul perfume wangi tahun-tahun ni dengan tahan lama RM25 je. Ha, orang sampai kata dekat Bella. Ha, dengan wangi set sangat ni. Ha, wangi set sangat ni. Eh, pasal yang ni macam ni. Oh, tercabut. Ha, kenapa satu pecah? Dia pergi jatuh ni. Allah. Okay, so ada 4 lelaki dan 4 wanita sayang. Ha, 4 lelaki, 4 wanita perfume Bella. Ha, nampak tu Bella letak. 4 lelaki, 4 wanita boleh pakai. RM25. Bella pakai cuci muka apa? Ah, cuci muka Sugar Gold sayang, Sugar Gold. Ha, Dek Na pergi mana? Dek Na cuti hari ni sayang. Dek Na cuti hari ni. Ah, Bella lah gatai nak buka kedai sebab hari Jumaat ni ramailah pakat WhatsApp kata kak cuti hari Jumaat je Bella. Bella pun tak apalah, Bella lah mai buka kedai. Ah, nah. Bella kata kat Dek Na cutilah hang. Rehatlah hang. Okey, hai Suzila Kamaruzaman. Okey. Bella letak colour coklat juga bahagian bawah mata Bella. Bella nak tengok lens. Ni ada ha dekat mata Bella ni. Natural grey. Mai beli di kedai sebab kita tak post dah. Untuk sebelum raya tak ada post dah. Bella pakai blusher dengan highlighter apa? Oh, Kaya blusher, highlighter Bella pakai CPG sayang. Oh, Kaya blusher. Bella nanti tunjuk limit Bella boleh. Sekejap lagi kita tunjuk. Nak tunjuk dah ni. Nak tunjuk dah. Nak tunjuk dah ni. Nak pakai eyeliner sat, lepas tu kita tunjuk limit Bella. Ha, ni dia perfume Bella nah, RM25 je satu dapat kotak cantik nak mati ni. Ha, ni perempuan punya kotak. Hai, Assalamualaikum kak. Masuk kak. Ya kak. Kak nak tengok bang. Apa dia kak? Ha, dia pun tak main hari ni. Kak nak tengok bang apa kak? Agaknya. Boleh kak? Kak nak agaknya. Moisturizer. Ni ada. Harga dia RM90 lebih. Tapi insyaAllah lah kita buat offer selalu. InsyaAllah. Dua Nina, boleh kak kat depan lah. Buat live makeup. Lepas tu staff tak main kita seorang. Lepas tu bergerak rata live ni. Kesian kau orang yang tengok live. Orang tu macam pasipo. Bella pak ni pusing sana pusing sini. Okay. Bella punya komputer pun tak buka lagi. Okay, total RM118 kak. Ni Kak Na, saya bagi sampul raya. Okey, RM118 no. Pakai kali kedua dah ni. Oh, ya kak. Oh, terima kasih beli kak. Elok kak. Dah ni, buka masa jadi kore, jadi macam. Kaya Amna. Tapi dia sejuk kok, memang elok. Alhamdulillah, terima kasih beli nah. Okey, ni baki kok nah. Terima kasih banyak sama air raya saya jual nah. Ya, baik. Terima kasih. Terima kasih banyak kok nah. Ya. Seronok jumpa Bella ramah orang saya kat Allah. Mana ada. Ya Allah, Bella jalan rata. Minta maaf lah nah hampa nah yang mana baru tengok ke apa. Kepas sepa Bella pak ni minta maaf sebab Bella seorang-seorang. Bella punya staff tak main lagi. Okey, so Bella akan pakai lip matte Bella sebelum Bella buat eyeliner apa semua sebab last kali yang tu tak ada masalah. Bella nak tunjuk lip matte Bella. Okey, lip matte Bella harga cuma RM19 saja satu. Hampa. RM19 saja satu. Okey, RM19 saja satu, ada 5 warna. Kalau beli semua warna cuma RM95 sahaja. Harga dia cuma RM95 sahaja. Okey, RM95 memang murah kalau beli semua color, baru RM5. Murah rezeki Bella hari ni buka kedai, amin. Alhamdulillah, insyaAllah. Okey, jadi kita ada 5 warna. Okey, kita ada kod mermaid. Yang ni kod mermaid warna oren-oren. Okey, tengok. Memang cantik sangat-sangat. Ha, syok tengok Bella layan customer. Terima kasih banyak. Okey, lepas tu kita ada kod Snow White yang cantik gila-gila ni. Okey, kod Snow White. Okey, Bella akan pakai kod Snow White kod hari ni sebab lama tak pakai Snow White. Lepas tu kita ada kod Cinderella yang warna pink-pink. Pink-pink apa ni? Pink-pink terang ni. Pink-pink gelap ni ha macam tu. Memang cantik sangat-sangat. Siapa yang tak suka pakai pink yang cerah-cerah tu tak elok weh. Tak berapa sesuai kan kalau kita gelap-gelap sikit kan. Okay, so ni kod Belle. Okay, harga dia cuma RM19. Bangga dengan Bella. Allahuakbar. Biasa je. Okay, seterusnya kita ada kod Jasmine. Color nude.
Memang segak. Oh, memang segak. Segak sangat-sangat hampa. RM19 saja Bella serve customer terbaik. Allahuakbar. Biasa je. Okey, Jasmine, Belle, Snow White, Snow White pula, Cinderella, Snow White dengan Mermaid. Ah, Princess Edition kali ni. Ha, nah. Dia ada 5 warna. Harga dia cuma RM19. Best tengok Bella layan customer lembut. Ah, lembut. Lembut macam mana? Takkan nak cakap kerah kan? Kita cakap lembut-lembut je. Okay, so 5 color, RM119. Kalau beli 5 color, RM95 sahaja. Macam mana nak tahu foundation tu ori dengan tak ori? Boleh dapatkan dengan HQ ataupun yang berdaftar lah macam Bella. Bella memang ambil dekat HQ. So, insyaAllah lah. Okay, saya tak pasti cara dia. Boleh tanya for page Okaya. Saya tak pasti sangat. Tapi kalau saya memang betul lah. Okay, apa kata kita mix dua colour hari ni? Macam cantik juga. Okay, Bella buang dulu yang kotak-kotak dekat mulut Bella. Bekas-bekas yang ada bedak. Tak apa Bella, kami faham. Terima kasih banyak-banyak. Pintu tu lock, letak bell kat luar. Ada-ada. Memang lock dengan bell. Memang lock dengan bell. Ada lock. Ada loceng bunyi ting tong. Tapi Bella buka tak saat ni. Okay, so Bella akan pakai lip matte hari ni. Kita akan ambil kod Belle campur dengan Snow White. Bella akan campur dua color, Belle dengan Snow White. Hampa. Dua color favorite Bella. Bella selalu pakai yang ni, Belle dengan Snow White. Harga dia cuma RM19 sahaja. Memang smooth, elok, tak kering di bibir. Dia ada shea butter, dia ada dekat dalam dia rose oil, melembabkan bibir. Okay, memang sangat-sangat cantik. Bella akan ambil kod Belle. Semua cantik saya dah beli. Terima kasih. Tengok. Dia pigmented sangat-sangat. Tak perlu bubuh banyak-banyak kali. Okay. Harga pun murah, RM19 saja. Applicator kita pun cantik. Dia tajam di bahagian depan dan juga kembang di belakang. Senang kita nak pakai. Tak payah pakai lip liner dah. RM19 je. Mana nak cari kualiti yang terbaik macam ni harga RM19. Orang lain je berpuluh-puluh ringgit kan? Kita je RM19 je sayang. Kotak dia pun cantik. Bukan main bogan lah, dia ada kotak. Alah beli hadiah kat orang kawan nak. Kena kat Bell. Kok Bell ni pakai dia saja mesti gak amak. Tu. Ni kok Bell. Kat mata tak buat siap lagi nah, tunggu sat. Okey, ya Allah spray minyak wangi sikit, aku seronok tengok minyak wangi aku kat depan. Bila pakai kok Luna hari ni. Ya Allah wangi. Bau minyak wangi Bella memang pekat elok. Sebab apa kita letak 90% pati. Dia tahan seharian, pagi, malam. Lepas tu kalau bubuh kat baju, tak basuh baju tu seminggu bau. Limit Bella memang semua best smooth dia pakai. Terima kasih. Okay, ni kot Bell. Alamak, Bella dah buang lah. Bella ni jenis pelik sikit. Bella tak boleh letak benda-benda macam tu lama-lama kat tangan. Bella takut kotor. Okay, seterusnya kita akan ambil kot Snow White. Tadi tengok apa masuk. Bella buka tadi. Bella kakak tu bawa keluar. Lepas tu kakak ni masuk. Macam tu. Okay, so Bella ambil kod Snow White. Okay. Tu. Bella campur Snow White dengan kod Belle. Kita letak kat tengah Snow White tu. Oh my god. Ya Allah, hampa beli dua colour ni weh. Kalau hampa tak cukup nak beli semua colour, kalau nak beli dua, beli dua ni. Snow White dengan Belle, oh my god. Sega. Terima kasih banyak-banyak doa kami Bella. Terima kasih Sat, Bella nak letak kunci Sat, Sat apa? Okay, Bella dah kunci pintu tu Sat. Bella lock sekali lagi, takut juga kak tu sebut macam tu aku pun jadi takut. Padahal lock dah pun takut juga. Okay. Dah beli dah minyak wangi Bella kat suami. Yes, hampa. Dekat suami pun ada. Kita ada minyak wangi untuk lelaki dan juga wanita. Hampa. Bella ni kadang Bella perempuan pun pakai. Memang wangi. Untuk lelaki, ya Allah. Kalau hampa bayi kat lelaki, hampa dia seronok ni. Harga RM25 je. Ada kotak tau. Ada kotak. Memang cantik. Kalau bagi hadiah kat ayah kau, RM25 saja. Parti 90% kita letak. Okay, parti 90%. Parti 90% kita letak. Lepas tu, kita punya perfume ni, Mesra Solat.
boleh bawa solat sayang, boleh bawa solat. Ha, dia kena berwangi-wangian di pagi raya kan. So kita pakai minyak wangi belapak. Ha, memang wangi. Ha, grab 5 warna terus tak payah pening kepala kan yang ni. Okay, so perfume Bella harga RM25 dan Bella punya lip matte hanya RM19 saja. Murah-murah je produk Bella insyaAllah, tapi berkualiti. Sangat-sangat berkualiti. Perfume lelaki kod apa yang best? Kod Royal, kod VIP ni Bella pakai VIP. Wangi sangat-sangat. Tak tahu nak cakap. Okay, lip matte Bella RM19 boleh dapatkan sekarang. Okay, nak beli dengan ejen-ejen pun boleh. Ejen-ejen ramai, satu Malaysia ada. Okay, seterusnya Bella akan pakai two-step eyeliner. Okay, two-step eyeliner daripada Lova Cosmetic. Harga dia cuma RM35 sahaja. Tengoklah siapa yang tak reti buat eyeliner. Tengok Bella buat. Saya ikut lah colour ni. Saya ikut gila. Ha, aku tak boleh aku puji dia sendiri. Biar mampu habis. Orang ni tak puji, kita puji. Mana ada orang puji, kita puji kita sendiri kan. Apalah salahnya. Jangan penin. Nah, Man kata. Jangan penin. Hai Man, sihat weh. King is my favourite kan. Man nak minyak wangi tak Man? Man lah Man. Okay, so kita akan ambil dia punya eyeliner. Siapa yang tak tiba eyeliner, cepat pakai macam Bella pakai. Okay, kita chop je. Okay, chop je di bahagian tepi. Dia akan terus naik wing macam tu. Sangat-sangat senang. Cepat, senang, mudah semualah. Okay, lepas tu tarik je. Gunakan bahagian sini, kita tarik. Okay, eyeliner yang Bella pakai ni memang hitam cantik. Harga dia cuma RM35 sahaja. Boleh tekan nombor kat bawah. Ataupun boleh main beli dekat kedai Bella. Hari ni kita buka lah sampai 7 petang. Tu. Memang sat je buat buat eyeliner. Cepat, senang, mudah, cantik, segak, merlup. Customer lah pula. Alhamdulillah rezeki tu. Rezeki main rezeki tu. Aku nak telefon Fikriah ni cepat sikit. Fikriah aku nak macam mati lah ni. Customer. Hai Bella, hai. Aku dah puji Bella pun memang pandai cantik. Terima kasih. Okay, kita buat macam tu. Memang cepat, senang sangat-sangat buat eyeliner. Pakai two step eyeliner ni. Okay. Sat sayang nah. Boleh tak kak? Sat nah. Boleh sekejap nah. Duduk sayang. Ataupun tengoklah barang-barang ada tester ada apa. Duduk-duduk dulu. Nah, tengok nah. Segok-segok anak alhamdulillah. Tengok. Minyak wangi makan detox jeruk berak lagi pening bila. Ha. Kuih kah? Kuih nah. Terima kasih banyak. Tengok live je nah. Ngasih nah sayang nah tengok kat Bella dalam live. Terima kasih banyak-banyak. Tengok barang apa ada semua ada. Try ada tester. Semok-semok minyak wangi ke apa ke boleh. Okey tengok ni. Okey, dah selesai kat sikit dah tu. Okey, pakai eyeliner. Okey, tak elak sikit. Okey, so je nak pakai mascara. Macam biasa, favourite saya. Okey, mascara daripada One Minute Miracle. Minta maaf sayang nak, kak Bella buat dah tak apa ke? Tak apa nak. Tengok dulu nak. Kami pun tengok live juga tadi. Ya. Tengok sayang, tengok. Pakailah tester-tester boleh. Hai. Limit Bella kalau minum hilang dah. ID dah. Tak hilang. Okay, so kita. Allah. Pengepit pun tercabut dah. Lihat-lihat elok. Okay. Sayang kalau nak tanya soalan, saya panggil je kat Bella nak. Nak tanya-tanya ke apa ke. Okay, so kita ni. Mata cantik. Terima kasih. Okay, kita pam macam tu. Okay, lepas tu. Wow, saya ikut Bella. Terima kasih. Okay. So kita akan pakai je kat sini. Mascara daripada One Minute Miracle RM30 je sayang. Boleh beli. Kita ada jual RM30 saja. Menyacak bulu mata kita. Okay. Ni bila pak ni kalut-kalut ni tak belagu habis dengan mascara ni. Kak
Kak Bella masuk dekat Kak Bella tu memang the best lah. Nak beli pula kali ni hari tu dapat free. Memang best kan? Kan sayang? Ah, macam tu. Jom dapatkan segera. Ya. Okey. Kita kepik-kepik-kepik macam tu. Ejen Penang, ya. Ah, dapatkan perfume Bella dengan ejen-ejen. Bella, hai Hazlin. Hai hampa, minta maaf siapa Bella tak baca nama. Boleh sayang? Try lah. Try sayang. Boleh try sayang. Jangan malu-malu. Ah, jangan makan je. Kuih-kuih. Nak tengok kedai. Saya kita tunjuk sayang. Saya Bella tukar tudung ni. Bella pakai tudung lain. Berapa harga eyeliner Bella pakai RM35? Oh cantik. Okay, so hari ni kita nak buat eyeliner anime sikit. Boleh tak hari ni? Ah, macam Bella buat baru ni. Ramai tanya macam mana buat. Okay, jom. Okay, Bella akan ambil eyeliner dan kita ambil di bahagian bawah. Kami bertengok sekali, ha. Okay, Bella akan ambil dan tarik di bahagian bawah sini. Sambungkan daripada atas sini dan kita tarik ke bawah. Macam tu. Duduk-duduk sayang, boleh tengok. Ha, depa ni tengok Bella live depan-depan. Ha, terima kasih lah, Mai. Okay, tarik macam tu. Ha, mata kita automatik nampak lagi besar bahagian bawah kan. Comel macam adik ni. Oh, adik ni buat dah. Ha, tu. Cantik eyeliner dia. Ha. Okay, kita sambungkan daripada atas ni, tarik ke bawah. Mata nampak macam mata Ashali gitu, tibet. Macam cantik je. Macam tu. Tarik tu. Ashali punya ni, dia suka buat mata macam ni. So, kita buat macam tu. Macam adik ni, cantik mata awak. Pandailah makeup. Alhamdulillah. Kan, janji makeup muka sendiri menjadi lah, dik. Daripada muka kita macam bantai, bagi tidur untuk hari. Kita tengok ni, ha. Kan comel mata macam tu. Cantik tak? Berani adik cakap cantik. Kan. Glowy muka. Adik pakai moisturizer tak? Pakai dah. Ada moisturizer tak apa. Kalau tak ada kena pakai moisturizer. Boleh. Kalau kata sugar go boleh, sakur pot bunga boleh, ikut yang mana adik rasa lagi ni. Sesuai. Saya kita tunjuk. Saya ikut orang ni kat belah, saya ikut orang ni. Belah siap dah. Tapi tak apa, boleh tengok-tengok tak apa. Tak semalu-malu, jangan malu-malu. Dia pun tengok Bella pula dah. Hai Hawa, hai. Bella tanya, lens tu grey ke brown? Yang Bella pakai sekarang grey sayang. Memang cantik. Pakai lens macam awak-awak pakai ni cantik. Tengok awak pakai. Nampak natural kan? Jangan pakai lah macam terkala-kala terang-terang biru kuning lah. Sekali nampak macam dia apa leh. Okay, buat sini. Buat naik atas. Dia pun gelok Bella. Okay, buat sini. Hai Bella cantik. Bella terima kasih. Tengoklah sayang, nak tengok barang apa. Tengok. Ya, nama tak sebut apa dia tu. Happy sangat ya, terima kasih. Tengok. Okay, Bella pakai mascara bawah macam tu je. Hai Bella, hai. Segoknya, hai, thank you. Adik duduk mana adik? Langgak. Oh, langgak. Segok-segok orang langgak kat kamu. Orang megung ni, kami tak pasal segok ni. Mak tengok customer Bella. Alamak, dia pun malu. Yang tadi tak apalah, makcik tu masuk dalam kat Bella tadi tu kan. Makcik tu tak apalah. Makcik tu yang volunteer ni takkanlah Bella nak tunjuk dia pun. Jangan. Tak boleh. Tak semua orang suka ni. Tak pergi bahaya. Ku adik ni pelarian ke apa tadi? Mampir. Kan Nazaria. Lawa selalu. Terima kasih. Okay, pakai maskara 1 minit mereka nak. Tu cantik tu. Simple je, saya ikut set je. Lawanya Bella. Ya, terima kasih. Okay, siap dah lawa ke? Lawa nak? Mana adik bel tu? Adik tu bel, tunjuk sikit. Tak boleh. Tunjuk lakak tu, tak boleh. Dia tak boleh, kita ni kena jaga privasi orang. Kalau kata orang mai ke apa ke, kalau orang tu tak kenal apa semua tak boleh rakam. Hampa kalau kata orang kata apa dia bagi, makcik tu macam tadi dia masuk sendiri tak apa. Makcik kita sendiri pergi rakam tak boleh. Tak boleh. Hai Luisa. Thank you so much Luisa. Okay, perfume Bella jangan lupa beli. Kita ada lelaki dan wanita ni. Memang wangi, packaging lawa, harga meletup RM25 sahaja.
Betul-betul pandai Bella. Terima kasih Allah. Aku dah spray minyak wangi banyak kali dah. Tapi sedap sangat-sangat bau dia. Allah Allah Allah. Hampa kalau Bella peluk Bella. Peluk Bella. Allah masuk mulut. Hampa boleh. Hampa boleh pengsan bau aku. Wangi. Okay, perfume Bella. Okay, Bella dah siap nak tukar tudung sat boleh? Bella tukar tudung sat. Sekejap nak sayang. Bella pakai tudung Emma Asari hari ni. Color biru. Sekejap nak Bella tukar tudung. Sat kita tunjuk sikit. Bella dah siap dah. Cantik dah baju hari ni. Baju Bella LYC macam biasa. Okay, sekejap dia tukar tudung sat sayang. Maaf lah kalau tak tudung. Color biru hari ni sayang. Makeup basic simple. Please Bella ni basic simple dah bagi Bella lah. Kalau you all mungkin benda basic aku tak tahu. Nanti kita ajak yang lagi simple. Kita ajak yang lagi simple sayang. Lagi cantik, lagi simple sayang ya. Duduk apa? Duduklah. Hai Diana Wahid. Hai. Okay, so sebab kita tukar tudung. Tadi spray dekat tudung kan? So kita spray lagi. sebab tu lah cepat habis aku punya perfume aku ni. Orang ni pakai lama tahan. Yang Bella pakai sat je pakai. Sebab Bella suka spray. Itu masalah aku. Tanya mereka beli tak tu eh? Beli. Tanya mereka boleh tak? Oh boleh tak? Nak tak? Tak boleh. Adik ni malu-malu. Dia tutup dengan emas malu. Okay. So Bella nak bersegak sangat. Allah wakabat. Terima kasih. Sana. Okay, untuk kurus jangan lupa makan detox. Okay. Dan juga sapu B-shape. Untuk kuruskan badan, letup badan. Aku cakap macam sajak dah. Sekejap orang main takat aku ingat sajak pula. Ayuh. Okay. Sajak cantik Bella. Sajak lagi cantik pada hang. Okay, Sana. Okay, dia tudung Emma Asari ni boleh buat macam bawai macam ni. Kalau nampak tengkok sekejap. Okay, dia boleh buat bawai. Macam ni. Main depan. Bella baju saiz apa Bella? Saiz S. Murah rezeki Bella ramai datang kedai. Alhamdulillah. Rezeki kakak. Syukur. Bella semakin slim gitu. Gitu. Okay. Jangan lupa dapatkan detox. Kami duduk tengok Bella masa Anas makeup dulu lawak. Bos Anas memang lah kurang asam. Pijak leher dia. Okay. So tengok lah. Cantik kan tudung? Kita buat ni. Selamat. Okay, buat bunjuk sini cantik ni. Buat bunjuk. Bunjuk cantik sayang. Macam tu. Okay, segak tak Sat Nah? Bila tolak sikit perfume. Saya buka lagu kat chat tu. Siap dah. Segak tak? Okay, body letup. Pakai apa? Makan bitok. Tangan pun halus. Perut tak ada. Ni perut saya tak ada perut. Beli perfume Bella pakai ya. Beli perfume Bella pakai. Elena apa Bella pakai? Elena tu setiap Elena daripada Lova Cosmetic. Okay. Yang mana kata-kata kita edit kurus tu, kita tengok. Ni nak edit macam mana ni dalam live macam ni. Pinggang secekak ni. Okay, biasalah adik. Ada semua orang macam tak perhati kan. Putih kurus no. Alhamdulillah. Okay. Bitok tu kena kontrol makan juga ke? Bitok kalau kata pasang lagu raya. Takut kena ban lah sayang. Takut kena copyright. Bitok kalau makan dia. Automatik jaga makan. Sebab dia memang kita tak lapak makan dia. Kita tak lapak nasi. Bitok memang bagus adik. Dia bantu dia kita ni. Lawah pembuangan. Kod Stella tu bau Gucci Flora. Betul. Bau Gucci Flora. Memang wangi. Berapa lama Bella nak muslim macam ni? Bella makan 4 bulan dah. Tapi Bella bulan pertama dah turun 4 kilo dah. Duk pinggang. Ayuk pinggang. Kalau duk pinggang sekarang belakang aku. Aku dah cakap tam dah. Okay. Dia kalau buat macam ni lagi kecil lah. Bella suka buat kuncup macam tu. Kuncup gitu. Okay, so jangan lupa nak perfume Bella. 4 lelaki, 4 wanita. RM125 sahaja.
RM25 weh. Ah, untuk lelaki ada, untuk wanita pun ada. Harga cuma RM25. Memang wangi, memang sedap. Ish, tak tahu nak habak. Aku nak je spray minyak wangi aku je. Ha, campur-campur pula tu. Tak apa, wangi. Apa mai kat Bella? Cik, mai peluk Bella tengok jadi macam mana. Allah, wanginya. Wangi gila-gila. Tak, Bella tak pakai bulu mata ke? Tak pakai. Bella je jangan pakai bulu mata. Ah, macam tu. Eh, pakai kasut sikit kasut. So, baby Bella ni. Okay, thank you so much tengok Bella apa Bella nak buat kerja set. Okay, Bella terima kasih banyak-banyak set. Bella nak spray dulu last sekali, jangan lupa spray minyak Bella punya ni. Setting spray bagi lagi tahan makeup more lit. No, sega. Bella diet ke Bella? Tak ada makna diet aku makan nasi cuma gila. Bella makan bitok. Ya adik. Tengok adik. Ha, aku boleh dah, boleh dah kah nak beli pah. Ha, Kak Bella tolong. Ha, boleh habis dah. Sana. Betul nak ikan pepok. Ha, habis dah ni. Kak Bella nak tunggu ni je. Ha, betul nak ikan pepok je. Ha, kak hak mana yang dah kurui nak ikan pepok akan pepok. Spray jadi glow ni kami sebab tak glow. Just spray. Spray tengok. Nah. Spray. Ni duk spray ni pun. Ha. Pakai masa mula-mula memanglah adik. Saya kak baru pakai. Just spray lagi. Spray banyak tak susu-susu tu. Ha. Tu ada cermin. Ha. Hai Bella, hai. Okay, makeup kita ada. Kami dah kurus dah. Macam mana tu? Bella pun tak mau kurus dah. Dia melayang aku lagi. Kepala Bella nampak besar pula gelok tu. Dia kata Bella kepala besar badan kecil. Ayo. Apa yang kata betul sedih Bella. Dia kata kepala kat Bella besar. Besar kau dia. Okay. Elok kan tidur kat Bella pakai kali ni lah. Lawa kan. Corak dia cantik. Dengan corak dia nak. Pakai bulat. Kak Bella tak boleh pakai tudung muncul-muncul. Tak hati. Tak kena. Kak Bella kena buat bulat. Mesra solat ya Bella. Ya. Perfume Bella mesra solat. Ha, kan glowing tu. Buka lah. Buka macam. Ha. Ha, glowing. Adik eh. Glowing segok lah tu. Adik nak glowing mana lagi? Kak buka spotlight kan muka adik. Muka Kak Bella sebab Kak Bella pakai pakai macam-macam kan. Oh, ha. Kak Bella memang lagi glowing lah. Kak Bella dengan highlighter sayang. That's why. Highlighter. Highlighter tu lagi palm. Ha. Sebab tu muka Kak Bella lagi glowing. Okay. Jealous. Eloknya spray tu nampak glowing memang. Memang. Alamak anak call pula. Okay, bye-bye. Anak call.